Kita jumpa lagi peminat-peminat semua, para penonton, dan saya harap apa yang saya tunjukkan daripada rekaman video tu anda semua terhibur. Ya, seperti saya cakap tadi, jangan disalahfahamkan kerana ini adalah formula saya. Jadi saya tidak akan membeza-bezakan dengan sesiapa pun. Saya respect. Dalam pembelajar ilmu ni, kita sama-sama kita kongsi. Mungkin ada daripada saya elok dan ada orang lain elok. Jadi kalau ada yang daripada saya tak elok, jangan ikut. Tetapi ada kalanya, kalau ianya ada yang bagus, ambil. Ya. Jadi terima kasih juga ada yang hantar soalan di dalam ruang komen tu. Jadi sekarang ni saya akan jawab ya daripada akhir siri ni, iaitu yang pertama ya. Soalan yang pertama ialah daripada Fabri Yusda Rahmat ya. Dia tanya soalan yang bagus ya. Dia tanya ialah cara pegangan raket Datuk ya. Cara pegangan saya punya raket ya. Jadi apa yang saya nak bagi tahu ialah cara pegangan raket ini sebenarnya very subjective ya. Subjective tu maksudnya pegang apa pun cara raket tu sebenarnya betul, betul mengikut kefahaman masing-masing. Ada cara mereka pegang raket ni ialah cara semula jadi. Jadi apa yang saya buat ya kepada pemain-pemain yang saya pernah latih atau siapa yang selalu tanya saya ialah cara pegang raket itu biarkan dia cara pegang raket tu mengikut keselesaan dia. Jangan kita salahkan dia. Sebab kalau kita salahkan dia, dia tak sedap main. Jadi apa yang kita buat ialah, yang penting, kalau dia pegang raket, caranya pegang macam ni, tetapi pukulannya tepat. Pukulannya tepat, macam ni dia pegang. Pegang tak kisah, macam ni pegang ke, raket di depan ke, raket macam tu, tak apa. Yang penting ialah, keselesaan dia untuk masukkan bola di mana yang kita harus hendak contohnya. Ataupun bola yang menyusahkan. Yang penting itu. Tetapi, Jikalau katakan dia nak pukul sesuatu pukulan macam pukulan klepet ya, pukulan chop yang slice apa sebagainya, mereka susah nak ambil. Jadi baru ketika itu saya akan bagi tahu, okey, sebenarnya kau kena pegang macam ni dan bola nak datang, kau mesti hayun untuk memukul bola tu, ataupun kau kena tukar grip. Nampak tak? Kau kena tukar grip tu ya. Jadi macam ni. Jadi untuk slice ke tepi sana. Jadi daripada last minute kita kena ubah. Kalau untuk bola-bola yang pancung ke kanan tu, ialah kita angkat, kita potong bola tu, ialah mengikut tu. Jadi cara pegang raket ialah macam kita bersalam. Nah, sama macam ni. Tengok baik-baik ya. Macam